Pakai video. Kau, oh, kabayo. Horse. Ha? Chimpanzee. Chimpanzee, gorilla. Orangutan. Monkey. Monkey. Goat. Pass. Kangaroo. Kangaroo. Rabbit. Panther. Bird. Dove. Oh, correct, correct. Gets ko. Sabon mo. Ay, ubos ang video. Cow? Cow. Penguin. Penguin. Ito what din penguin? Swan. Mirang? Fish? Gorilla. Fish. Mermaid. Fish! Ah? Sexy? Shrimp. Shrimp sa'yo mo.